Adik-adik, keluarkan buku tulisan. Buka muka surat 17. Takai di 17 ye. Tuliskan tarikh hari ini. 14 hari bulan Jun 2020. 写上今天的日期 14日 6月 2020年 Hari ini hari Ahad 今天是星期日 Ahad A A H A D H Ahad 星期日 Segi empat tepat. Segi empat tepat 是什么形状? 长方形, 长长的. Segi empat tepat. Okay, tulis. Ikut garisan. Segi empat tepat. Okay, ini siapkan. Segi empat sama, 正方形. 正方形, 小朋友, 正方形, 四个边是一样长的. Segi empat sama, 4 sisi ini sama. Segi empat sama, tulis. Segi empat sama. Lepas siap, tuliskan nama adik. 写上你的名字, nama. Buka muka surat 18 dan 19. Tuliskan Ahad. Hari ini hari Ahad. A A H A D H Ahad. Lepas tu sini tuliskan tarikh. 14 hari bulan Jun 2020. Okay, 小朋友，写上星期日和日期，写一次就好了。 Kuda, K U G U D A, da, Kuda, ma. Tulis kuda. Okay. Ini siapkan. Kambing. K-A-M, kam, B-I-N-G, bing. Kambing. Shan yang. Kambing. Tulis kambing. Siapkan, tuliskan nama adik. Ayam,
ayam, yam, ayam. Ci, tuliskan ayam. Ayam, habiskan. Angsa, ang, ang, sa, sa, angsa. Er, tulis angsa. Siapkan, tuliskan nama adik. Adik-adik, selepas siap jangan lupa warnakan gambar. 做完后记得涂上颜色. Adik-adik, cikgu sudah siap. Siapa yang jauh, lausi ingin cua hao lo. 加油.